Yo, yes. Lee, Sufi, Sufi, yeah, yes, lock, yes, man, yes. Yeah, yeah. Yes. Heli, tak ikut semangat apa? Ha. Helikopter, heli. Pergi ke kedai beli selasih. Sambung. Helikopter. Kejap, pergi kedai beli selasih. Membawa juadah bagi Cik Timah. Berjalan-jalan bersama Abang Nano. Tak sabar, kena. Dah tak habis je. Esok film Malaysia. Lama tunggu ni. Salam dari Binjai. Salam dari Binjai, Kak. Kak jangan tutup, Kak. Dah nampak muka dah. Kak dah nampak muka tu, Kak. Salam dari Binjai. Pakai bedak sampai ke... Mana-mana rancak, guys. Ui, Jah. Abis Jah. Ui. Syirah. Abis Jah. Ni kan Jahanam? Lain. Jannah. Dah tak baik cakap macam tu, bang. Tak baik tu, bang. Apa abang ni? Eh, tak. Siapa nak cakap apa? Kita tanya abang mengiyakan benda tu. Okey, Jahanam. Apa cerita? Kau straight bagi tanya. Kak, tadi kan kau tanya dia Jahanam. Ha, ya Jahanam. Ha, janganlah macam tu. Kita macam tu. Enam umur apa enam? 46. 19. Jersey baru tu lawa betul dah. Masalahnya bila lari. Okey, jersey baru. Kenapa? Why the faces like that? Nah? Ui, gila-gila rancak. Berdosa. Oi, ni comel ala ala. Geram geram kita. No. Holy. Ni Li. Tu orang lain. Lain. Oi, beralun. Oh, gila-gila. Gila-gila macam angkat, bang. Oi. Oi, lepak bulu ketiak sampai ke depan. No. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini Unify Film Malaysia ke apa ni? Bukan. Oi, tak. Oi, meriahnya, bang. Ah, saya dengar disco ni. Dengar lagu disco. Tak dengar. Ini. Ha, dengar. Ah, oi. Disco. Ya. Yeah. Selamat datang ke gedung Maiden. Ya. Yeah. Bukan. Pakaian kanak-kanak di tingkat 2. Bukan. Lain eh. Oh. Gedung Maiden. Baju sekolah di tingkat 3. Abang, mana kenapa abang sebut Unify Padel Malaysia, bang? Lu baju kau Unify. Lepas tu gambar bola. Ini nak pergi final dah. Pergi final lah. Kita sokong Melaka. Ha? Orang Melaka? Melaka, wow. Melaka tak pergi final, wow. Awal lah. Eh, Amar Rizwan. Dengar tak, Amar Rizwan? Sebab itu blackout. Saya ingat pergi final. Tak ada. Melaka ingat. Memang daripada dulu tak pernah pergi final. Alah. Saya ingat kan bila yang itu kan tak ada literate stadium jebat tu. Abang tahu kan, separuh akhir tu kan? Saya ingat masa tak ada elektrik tu, play Melaka lagi pergi Bukit Jalil. Dia tak boleh macam tu. Oh, saya ingatkan konsep dia siapa sampai Bukit Jalil dulu dia final. Bukan. Ni abang ni dekat mana ni? Bukit Jalil. Oh, dah dekat Bukit Jalil. Geduk-gedis Pasaraya Maiden. Dia kaya kanak-kanak di tingkat 3. Risau kadang-kadang. Nampak X tengah beli eskrim. Mak abang, bila pula akan cast PUBG? PUBG bila pula? Saya tak tahu lagi lah. Tengok pada keadaan. Mungkin dalam 2-3 bulan lah lepas ni. Mungkin tahun depan kita akan buat comeback lah. Tak bang. Tapi macam mana untuk scene mobile sekarang, okey bang? Makin okey kan? Scene mobile semuanya berjalan dengan lancar lah. Orang kata Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Ya, yeah. Jadi kalau orang Melaka panggil semuanya berjalan dengan lancar. Yes. Bukan, lancar tu engkau. No. Slebel. Rumah Slebel. Sebel. Ah, sorang slebel. Dek. Ha. Dek, gigi ni kan? Gigi depan mana? Okay, bye. Abang kalau ada, abang dah makan belum ni? Assalamualaikum. Tak, abang dah makan belum? Hello? Abang dah makan belum? Hello, Riz? Abang tu tengah skip. Alah, macam tak biasa. Hello, Riz? Hello? Sekejap, aku tak ingat. Ha? Hello. Dengar suara. Tak dengar. Ya. Ya. Cuba betulkan mic. Tak, dia mute. Aku rasa dia mute ni. Ha, dia mute tu. Tak, dia tanya aku tadi dengar tak? Cakap. Ha, tadi tak dengar. Ba dengar apa? Tak. Eh, tak. Ba dengar tak apa? Tak dengar. Saya nak buat benda. Output aku rasa. Ha, output tu. Asal output tu. Tak clear. Hello? Abang nak tekan ni, abang tekan je lah net. Alah abang ni pun.
Eh, kita orang tak tekan next kalau tak dengar. Kantoi, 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 kantoi. Alah, abang, abang ada girlfriend emang? Ada abang. Patutlah senang betul kena tipu. First awak kena buat macam ni. Okay. Maka kami rakyat Malaysia berikrar. Awak. Eh, ha? Eh, awak nak tahu tak? Jarang lah perempuan gerak depan awak. Yes. Awak orang pertama. Ha. Penyata ibu. Oh. Nombor telefon? Tempat kalau. Nah, nombor telefon? Ha? Di. Mari mak. Mak, mak. Ingat dia takut ke? Mak. Saya okey dapat anak macam awak pun. Try mak dia. Hey! Tak payah try mak orang. Kalau awak try mak saya, ayah saya macam mana? Ah, tak boleh. Kira mak awak bermadu lah. Tak boleh.